right after the whole Iron Man thing, I've always wanted to organize a ride macam ni. And alhamdulillah for the first time berjaya buat. Akan ada satu hadiah misteri daripada Alif. Okey, jaga hadiah kat kita. Hari ni kita kayu santai eh. Tak ada. So hari ni kita punya Alright, for the gang UMCT, see you next ride. Alright.